السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدنا علما وارزقنا فهما، اللهم يسر ولا تعسر، ربي تمم بالخير برحمتك يا أرحم الراحمين. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. صدق الله العظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: يحشر الناس في صعيد واحد يسمعهم الداعي وينفذهم البصر، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurniaan dan taufik daripada Allah Subhanahu wa taala. Sama-sama kita dapat berada di dalam majlis ilmu sementara menunggu tibanya waktu solat fardu Jumaat pada tengah hari ini. Kita berkongsi sedikit sebanyak tentang ilmu, tentang pengajaran, tentang iktibar, pengajaran bagaimana orang yang baik dibalas baik oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang yang derhaka kepada Allah, orang yang melaksanakan maksiat kepada Allah, dia akan mendapat balasan daripada Allah. Tidak akan lari walaupun seorang manusia daripada Allah, kecuali mereka itu akan mendapat balasan daripada Allah. Di dunia mereka boleh lari, boleh lepas daripada segala manusia yang lain, tetapi manusia yang menderhakai Allah, bila balik kembali mereka ke hari akhirat nanti, mereka tidak akan terlepas diri mereka daripada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, sekarang ini kita berada di bulan Syawal. Tidak berapa lama lagi, tidak berapa hari lagi akan menjelangnya bulan Zulkaidah. Dan bulan Zulkaidah tidak lama akan mendatangnya hari raya Aidil Adha. Disebut dalam kitab Jami'ul Fawaid Syekh Al-Fatani wa Jawahirul Qala'id, ada 5 malam doa kita tidak akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama pada malam Jumaat. Malam Jumaat Allah tidak akan tolak doa orang yang berdoa kepada Allah. Sekira orang itu minta ampun kepada Allah, pasti Allah akan ampun dosa dia. Yang kedua pada malam nisfu Syaban, doa juga tidak akan ditolak oleh Allah, minta apa sahaja akan diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga pada malam Lailatul Qadar. Pada malam tersebut Allah Taala makbul juga doa kita. Dia yang keempat adalah pada malam hari raya Aidil Fitri. Pada malam hari raya Aidil Fitri doa kita tidak akan ditolak oleh Allah. Sebab itu para alim ulama ketika dahulu mereka bila mana menjelang tibanya satu Syawal pada malam tersebut, mereka akan berdoa dan beribadat kepada Allah sehingga sampai waktu tibanya waktu sembahyang hari raya Aidil Fitri. Kerana mereka yakin dan percaya pada malam tersebut ada doa yang sangat dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kelima adalah pada malam hari raya Aidil Adha, doa kita juga tidak akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. 5 malam ini doa kita pasti akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi satu malam saja disembunyikan oleh Allah. Satu malam disembunyikan oleh Allah. Kita tidak tahu pada malam tersebut bilakah berlaku. Berlaku malam itu adalah malam Lailatul Qadar, malam bulan Ramadan. Allah tak nyatakan bulan dan hari bila berlaku pada malam tersebut.
Kerana Allah nak menyatakan kepada kita, Allah nak suruh umatnya, umat baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam melaksanakan ibadat sehingga ke akhir Ramadan. Itu kelebihan yang Allah beri kepada umat baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan hadirin yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, setiap perbuatan kita, amal kita akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila mana hari mereka dibangkitkan oleh Allah, bila hari mereka, saat mereka dikembalikan oleh Allah di hari mahsyar nanti, semua amalan manusia akan berupa, akan lahir, akan zahir pada hari hisab, pada hari mahsyar nanti. Sama ada amalan itu amal yang salih. Kalaulah amal yang salih, amal yang baik bagi mereka, seorang itu melaksanakannya ketika mana hidup di dunia, maka amalan itu akan ikut bersama tuannya di hari mahsyar nanti. Sebab hari mahsyar hari yang penuh dengan kepenatan, hari mahsyar penuh dengan ketakutan, hari mahsyar penuh dengan keserabukan, hari mahsyar penuh dengan kebingungan. Tidak ada hari kesenangan pada hari tersebut. Sebab hari perhimpunan seluruh manusia sebelum Allah Subhanahu wa taala nak menghisapkan antara umat Nabi dari bermula Nabi Adam sehingga Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Allah biarkan mereka di padang mahsyar itu beribu-ribu tahun lamanya sebelum Allah nak menghisap antara mereka satu sama lain. Sebab ketika itu mereka akan berada di dalam kebingungan, mereka berada dalam keserabukan, tidak tahu nak ke arah mana mereka untuk menuju ketika itu. Mana saat itu kalaulah amal orang itu melaksanakan amal yang soleh ketika hidup di dunia dahulu, amalan itu akan bangkit bersama dia dan dia akan mengiring tuan dia dalam keadaan dia sedang menenamkan, mententeramkan jiwa tuan dia ketika itu. Sebab ketika itu tidak ada manusia berfikir kecuali mereka akan satu fikir sahaja, kecuali mereka ke mana arah mereka nak pergi, sama ada neraka ataupun syurga. Ada satu golongan manusia, orang kafir, orang yang tidak beriman kepada Allah. Bila mana mereka duduk di mahsyar ketika itu sangat beribu-ribu tahun lamanya, sehingga bangkit di antara mereka mengatakan, bilakah Allah nak menjatuhkan hukum terhadap kita? Bilakah Allah nak hisap di antara kita? Kalaulah hisap itu kita ni ditentukan neraka lah kita masuk, dia kata. Sebab dia tak tahan dengan hari kedudukan di mana manusia dihimpunkan oleh Allah pada saat itu. Ketika itu tuan-tuan, ada setengah mereka bangkit, bangun di antara mereka, jom kita pergi cari orang yang boleh memberi syafaat kepada kita, supaya mereka, Nabi minta kepada Allah supaya Allah beri syafaat untuk kita melaksanakan, Allah Ta'ala hisapkan kita dengan keadaan cepat. Maka ketika itu tuan-tuan hadirin yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, mereka bangkit dan berjalan, di antara mereka mengatakan, jom kita pergi cari Nabi Adam alaihi salam. Mereka berjalan mencari Nabi Adam alaihi salam beribu tahun lamanya. Saat mana berjumpa dengan Nabi Adam kata, aku tak boleh beri syafaat kepada kamu wahai hamba Allah. Pergilah cari Nabi Nuh. Bila mana selesai perkataan Nabi Adam, terus mereka berjalan mencari Nabi Nuh alaihi salam. Berjalan beribu tahun pula nak jumpa Nabi Nuh alaihi salam. Saat mana jumpa Nabi Nuh alaihi salam, Nabi Nuh alaihi salam kata, aku pun tak boleh beri syafaat kepada kamu. Pergilah cari orang lain. Carilah Nabi Musa. Mereka berjalan. Itulah nak menunjukkan kepada kita tuan-tuan, nak mencari Nabi, seorang Nabi ke seorang Nabi, ambil masa beribu-ribu tahun baru jumpa di antara mereka tuan-tuan. Satu hari di akhirat tak sama dengan satu hari di dunia. Satu hari di akhirat 1000 tahun di dunia lamanya tuan-tuan. Sebab itu kehebatan di hari mahsyar ini tuan-tuan. Kalaulah amal itu amal yang salih, dia akan mengiring tuan dia, akan mententeramkan jiwa dia, tuan dia saat mana hari menakuti bagi mereka ketika itu. Adapun amal yang jahat pula akan ikut mereka juga. Amalan yang jahat yang mereka lakukan ketika hidup di dunia dahulu, dia akan bangkit juga. Dia akan bangun juga di hari akhirat nanti. Dia akan bangkit untuk apa? Dia bangkit untuk mengencam Tuhan dan mencela Tuhan dia sendiri. Ini tuan-tuan hadirin yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala.
Kita mohon kepada Allah supaya Allah Ta'ala jauhkan kita daripada perkara tersebut. Sebab itu tuan-tuan, di hari akhirat nanti, bukan saja dia datang mengecam tuan dia, mencela tuan dia, bahkan dia akan naik di atas bahu tuan dia, bahkan tuan dia penuh dengan dosa, naik pula tambah lagi semakin berat di atas diri tuan dia sendiri. Sebab itu Allah Ta'ala kata dalam Al-Quranul Karim, yahmiluna awzarahum ala zuhurihim ala sa'a ma yazirun. Allah Ta'ala kata tuan-tuan, mereka akan memikul kesalahan-kesalahan mereka sendiri. Mereka memikul di atas bahu mereka. Alangkah buruknya apa yang mereka pikulkan itu tuan-tuan. Kalaulah pikul amalan yang baik, alhamdulillah. Kalaulah mereka memikul amalan yang jahat, na'udzubillahi min zalik, mereka akan menyesal seumur hidup mereka tuan-tuan. Sebab itu tuan-tuan hadirin yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, di hari mahsyar adalah hari yang sangat menakuti. Hari mahsyar hari yang tak boleh berfikir antara satu sama lain. Kalaulah ada seorang ibu sedang mengandung ketika itu, bergugur dalam kandungan anak tadi tuan-tuan. Kalau seorang ibu, seorang wanita sedang hamil, gugur mengandung seorang bayi dalam kandungan dia, ketika itu boleh gugur kandungan, keluar seorang baby daripada kandungan tuan-tuan. Sebab apa? Sebab hari itu adalah hari yang sangat menakuti tuan-tuan. Sebab itu tuan-tuan hadirin yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, kita memohon doa kepada Allah supaya Allah Ta'ala selamatkan kita di dunia dan juga di akhirat nanti. Tidak ada hakim yang lebih bijak, tidak ada hakim yang lebih mengadilkan perkara yang paling adil kecuali Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu tuan-tuan, ada sebuah hadis disebut oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ditanya oleh seorang sahabat baginda radhiyallahu an Nabi sallallahu alaihi wasallam, seorang sahabat bernama Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu. Seorang sahabat bertanya, ya Rasulullah, apakah dengan maksud satu ayat Al-Quranul Karim ya Rasulullah? Boleh tak ya Rasulullah kamu terangkan kepada kami tentang ayat, apa maksud tentang ayat ini ya Rasulullah? Ayat yang berbunyi, yauma yunfakhu fis-suri fatatuna afwaja. Bila mana ayat ini berbunyi, seorang sahabat bertanya, bagaimana ya Rasulullah mengenai ayat tersebut? Apakah gerangan tentang ayat tersebut? Pada hari ditiupkan sekekala, maka kamu datang berbondong-bondong. Apa dengan maksud ayat ini ya Rasulullah? Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, wahai Muaz, sebenarnya kamu bertanya soalan ini adalah soalan yang sangat besar bagi aku wahai Muaz, kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka ketika itu berlindanglah air mata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerana soalan yang ditanya oleh sahabat Nabi ini perkara yang sangat besar bagi baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kemudian baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda, wahai Muaz, ada seramai 10 golongan, 10 puak di antara umatku nanti akan dibangkitkan oleh Allah dalam keadaan mereka akan dipisah jauh daripada kaum muslimin yang lain. Ini Nabi menyatakan tentang ayat tersebut, yauma yunfakhu fis-suri fatatuna afwaja. Mereka pergi bertemu dengan, datang kepada Allah dalam keadaan berbondong-bondong. Ini maksud ayat ni, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada 10 golongan di kalangan umatku akan dibangkitkan oleh Allah dalam keadaan mereka dipisah jauh daripada kaum muslimin yang lain. Maka ketika itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, golongan yang pertama dibangkitkan oleh Allah dalam keadaan mukanya ditukarkan oleh Allah menjadi muka seekor monyet. Ini golongan 10 golongan ini akan dibangkit oleh Allah di hari akhirat nanti, berbagai-bagai bentuk 10 golongan di antara umat baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, mereka akan dibangkitkan dalam keadaan muka mereka diubahkan, dirupa seperti mana muka seekor monyet. Yang kedua, kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, muka mereka dibangkitkan dalam keadaan muka mereka diubahkan oleh Allah dalam keadaan muka mereka seperti mana muka seekor babi. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, muka mereka ditukar seperti mana muka seekor babi tuan-tuan. Ni 2 golongan. Yang ketiga kata Nabi, ada golongan yang ketiga akan dibangkitkan oleh Allah dalam keadaan terlungkup, kaki di atas, kepala ke bawah. Kaki duduk di atas, kepala duduk di bawah.
bagaimana mereka diperjalankan oleh Allah di mahsyar nanti, tuan-tuan. Saat itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, bukan saja kaki duduk di atas, kepala ke bawah, bahkan mereka akan diseret di atas muka-muka mereka sendiri di atas tar yang panas di hari mahsyar nanti. Maka ketika itu, tuan-tuan, menangis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu Nabi kata lagi kepada Muaz, wahai Muaz, ada golongan yang dibangkitkan oleh Allah, ada yang terpotong tangan dan ada kaki terpotong dan terbelah muka mereka. Dalam keadaan tangan terpotong, kaki terpotong, muka terbelah, kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka ada yang dibangkitkan oleh Allah dalam keadaan matanya dibutakan oleh Allah, berjalan tersungkur, berjalan sekejap tersungkur, berjalan tersungkur, dalam keadaan mata tidak boleh melihat pada hari kebangkitan nanti. Dan ada golongan mereka yang dibangkitkan oleh Allah, yang mereka ini ada yang ditulikan oleh Allah telinga mereka, tak boleh mendengar sesuatu perkara. Dibangkit dalam keadaan telinga ditulikan oleh Allah, mulut dibisu oleh Allah. Maka ada golongan seterusnya dibangkitkan oleh Allah dalam keadaan mereka bangkit mereka jelil lidah mereka sendiri dan mereka mamah lidah mereka sendiri di saat itu, sehingga terjelil lidah mereka sampai ke dada. Keluar nanah, keluar darah di antara mulut mereka, seperti mana air liur sedang melilih di antara mulut mereka sendiri. Baunya lebih busuk daripada bangkai, tuan-tuan. Di saat itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada golongan mereka dibangkitkan oleh Allah dalam keadaan terpotong kaki dan terpotong tangan mereka. Inilah, tuan-tuan, yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Lalu kata Nabi kepada Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu, ada di kalangan orang yang dibangkitkan oleh Allah dalam keadaan dia disalib di atas palang-palang api neraka jahanam, tuan-tuan. Ada setengah mereka dibangkitkan dalam keadaan baunya lebih busuk daripada bangkai. Ada di setengah mereka dibangkitkan dalam keadaan dipakai jubah daripada tar yang panas daripada api neraka jahanam. Ini kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka menangis baginda di hadapan para sahabat kerana menceritakan tentang perkara yang sangat menakuti bagi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka ketika itu, tuan-tuan yang dikasihi Allah, Nabi memperjelaskan satu persatu apa yang dikatakan oleh baginda kepada Muaz bin radhiyallahu anhu ketika itu. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, wahai Muaz, kalau kamu nak tahu mereka yang dibangkitkan, rupa mereka, wajah mereka ditukar seperti mana seekor monyet, wahai Muaz, maka dia itu ialah orang yang membuat fitnah antara manusia yang lain. Dia hidup di dunia, dia suka membuat fitnah kepada orang lain. Ini orang ini akan dibangkitkan oleh Allah dalam keadaan Allah tukar mukanya seperti mana seekor monyet, tuan-tuan. Kalau kita bangkit di hari akhirat nanti tengok muka dia seperti mana muka monyet, maka kita yakin percaya orang ini hidup di dunia dahulu, dialah sering membuat fitnah kepada manusia yang lain. Ini yang pertama kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua disebut oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, manusia dirubahkan wajahnya seperti mana seekor babi, kata Nabi, ialah orang yang memakan makanan yang haram dan merapas hak orang lain tanpa kebenaran daripada tuan dia, tuan-tuan. Tuan-tuan hadirin yang dikasihi Allah, sebab itu berhati-hati mencari rezeki, berhati-hati, tuan-tuan. Sebab itu disebut Imam Syafi'i dalam kitab Baijuri ada sebut, dan jilid pertama tak silap saya, Imam Syafi'i kata apa? Di akhir zaman akan susah nak mendapat duit yang halal, dirham yang halal, bahkan yang haram itu lebih banyak daripada yang halal, kata Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Ini, tuan-tuan, di akhir zaman ramai mereka yang memakan makanan yang haram di dalam hidup mereka dan merapas hak orang lain tanpa kebenaran. Sebab itu, tuan-tuan, walaupun tanah sejengkal tanah pun kita ambil tanpa diizin oleh tuan dia, tuan-tuan. Di hari akhirat nanti Allah jadikan tanah itu seekor ular akan membelit badan mereka sendiri, tuan-tuan. Betapa dahsyat. Cukupkah kita senang di dunia mendapat azab di hari akhirat nanti? Berfikirlah, mudah-mudahan kita diselamatkan oleh Allah. Mudah-mudahan kita bertaubat kepada Allah sebelum kita kembali kepada Allah. Bertaubat sebelum timbulnya matahari ke arah kiblat. Itu adalah saat masa boleh lagi kita bertaubat. Kalaulah matahari menaik ke arah kiblat,
maka tidak ada ruang dan peluang untuk kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan hadirin yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Lalu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada golongan mereka yang dibangkitkan oleh Allah dalam keadaan terlungkup, kaki di atas, kepala ke bawah, ditarik, diheret oleh para malaikat. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka ini ialah orang yang memakan riba, kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka orang yang memakan riba hidup di dunia ini, di akhirat nanti dibangkit dalam keadaan kepala ke bawah, kaki duduk di atas, diheret oleh para malaikat di atas tar yang panas di mahsyar nanti, tuan-tuan. Tuan-tuan hadirin yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, kita usaha sedaya upaya untuk memperbaiki diri kita sebelum kembali kita kepada Allah. Susah hidup di dunia, kita akan dapat ada jalan untuk nak bertaubat kepada Allah. Ada peluang untuk bertaubat kepada Allah. Kalau kita susah setelah kita meninggal kembali kepada Allah, masuk ke dalam kubur, tidak ada ruang lagi kita nak kembali di dunia, tuan-tuan. Sebab itu ada di kalangan mereka yang tidak beriman kepada Allah, saat mana menuju ke alam barzakh, mereka berkata kepada Allah, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Mereka berdoa kepada Allah, Rabbana absarna, wahai Tuhan kami dah tengok azabmu ya Allah. Rabbana absarna wa sami'na, ya Allah kami dah dengar ya Allah, rantai sedang berjalan di dalam kubur ya Allah. Farji'na na'mal salihan ya Allah, hantarlah kami kembali ya Allah, kami nak melaksanakan amal yang saleh. Inna muqinun, sesungguhnya kami dah yakin ya Allah. Yakin di situ tidak ada makna, tuan-tuan. Yakin di situ tidak ada peluang untuk kita kembali kepada Allah. Nak yakin, nak percaya ketika saat mana masih lagi kita bernafas di dunia ini. Mudah-mudahan dalam keadaan kita bernafas, kita bertaubat kepada Allah, Allah terima doa kita. Sebab itu tuan-tuan dikasihi Allah, jangan kita menyesal saat mana nyawa kita sampai di halkum. Nyawa kita berada di halkum baru kita nak bertaubat kepada Allah, di situ tidak ada peluang lagi, tuan-tuan. Sebab itu kita mohon keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Di akhir zaman Allah akan pendekkan masa, tuan-tuan. Disebut dalam kitab Asyratus Sa'ah, menceritakan tentang hari dekat dan nak berlakunya hari kiamat. Kata para ulama dalam kitab tersebut, setahun Allah akan pendekkan pada tahun tersebut seperti mana sebulan. Sebulan seperti mana seminggu. Seminggu seperti mana sehari. Sehari seperti satu jam seperti 1 minit. Semakin lama, semakin hari semakin pendek kita rasa, tuan-tuan. Kenapakah kata para ulama Allah pendekkan setahun jadi seperti mana sebulan? Kata para ulama dalam kitab Asyratus Sa'ah menceritakan tentang bagaimanakah berlaku saat-saat kiamat. Dia kata Allah sedang mencabut keberkatan pada tahun tersebut. Sebab itu tuan-tuan yang hadirin yang dikasihi Allah, bila mana Allah buang keberkatan dalam hidup, Allah buang keberkatan dalam umur kita, maka tidak akan ada kebahagiaan dalam hidup kita. Orang yang gaji besar, orang yang gaji berpuluh-puluh ribu, kalau tidak ada keberkatan dalam jiwa dia, dia tak pernah rasa cukup. Sebab itu di zaman sekarang berlaku rasuah, banyak berlaku, tuan-tuan. Kerana berlaku rasuah itulah akan hancur dunia ini, tuan-tuan. Tuan-tuan yang hadirin yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, semakin hari mereka akan dihilangkan oleh Allah keberkatan dalam hidup jiwa mereka. Sebab itu kalau pangkat tinggi, gaji besar, kalau keberkatan tidak ada dalam hidup kita, tak payah carilah kebahagiaan, tak akan jumpa, tuan-tuan. Sampai ke mati tak akan jumpa. Sebab itu antaranya orang yang meninggalkan sembahyang, ada 6 perkara azab yang Allah beri kehidupan di dunia mereka sebelum mereka kembali kepada Allah. 6 perkara. Yang pertama dihilangkan keberkatan di dalam umur dia. Umur dipanjang berpuluh-puluh tahun sehingga 40-50 tahun, tapi Allah buang keberkatan dalam umur dia. Maka dia hidup tak pernah ada kebahagiaan. Tak, kalau gaji besar dia tak pernah rasa cukup. Kalau pangkat tinggi tak pernah rasa cukup. Itulah berlaku di zaman sekarang, tuan-tuan. Kerana apa? Allah buang sedikit demi sedikit keberkatan dalam jiwa kita. Sebab itu tuan-tuan mohon doa kepada Allah supaya Allah kekalkan keberkatan di dalam jiwa kita, di dalam hidup kita. Mudah-mudahan kita akan mendapat keampunan daripada Allah di dunia dan di akhirat nanti, tuan-tuan. Hadirin dikasihi Allah Subhanahu wa taala.
Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang berjalan dengan kepala kaki di atas, mereka ini adalah mereka yang memakan riba tu. Dan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang dibangkitkan oleh Allah dalam keadaan matanya buta, kata Nabi, ialah orang yang berlaku zalim di dalam hukum Allah Subhanahu wa taala. Hukum Allah kata haram, dia kata halal. Hukum Allah kata halal, dia kata haram. Dia bercanggah dengan hukum Allah. Mereka ini akan dibangkit dalam keadaan mata dibuta oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan tuan-tuan. Di dunia kita boleh lepas, tapi akhirat tak boleh lari tuan-tuan. Tak boleh lari, nak ke mana kita lagi? Takkan dapat lepas daripada kejahatan yang kita lakukan kehidupan di dunia dahulu. Maka ketika itu tuan-tuan, dihukum oleh Allah dengan seadil-adilnya di hari akhir nanti. Ada golongan mereka yang dibangkitkan oleh Allah dalam keadaan telinganya tuli, mulutnya bisu. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ialah orang yang ujub dengan amalannya sendiri. Dia rasa bangga, dia rasa baik, dia tu lebih baik daripada orang lain, dia rasa sempurna lebih pada orang lain. Orang lain semua pandang rendah, dia pandang rendah pada orang lain. Orang lain semua tak betul, dia seorang yang betul. Orang lain semua salah, dia yang betul. Dia pandang, dia rasa setiap amal kebaikan yang dia lakukan rasa baik, rasa sempurna, rasa betul. Maka orang ini dibangkitkan oleh Allah dalam keadaan telinga tuli, mulut dibisu oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu seterusnya kata Nabi, ada golongan mereka yang dibangkitkan dalam keadaan lidahnya terjelik, kemudian dia memamah lidah dia sendiri. Kata Nabi, ialah orang yang para ulama dan para hakim berkata sesuatu perkara tetapi mereka sendiri menyalahi dengan perkataan mereka sendiri. Itu tuan-tuan sangat menakutkan. Jangan kita rasa para ulama, para hakim apa yang bicara di hari ini. Tetapi mereka, kalau mereka kata sesuatu perkara tetapi mereka sendiri tidak melakukan, tidak melaksanakan, mereka akan dibangkit oleh Allah. Para ulama, para hakim, para apa sahaja, mereka akan dibangkit dalam keadaan mereka terjelir lidah, sedang memamah lidah mereka sendiri di hari mahsyar nanti tuan-tuan. Mengalir darah nanah mengalir di mulut mereka, baunya lebih busuk daripada bangkai tuan-tuan. Inilah dahsyat, sangat dahsyat bagi orang yang ada ilmu dan para hakim yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, tetapi setiap perbuatan dia sendiri tidak melaksanakan. Dan ada golongan kata Nabi, orang yang dikudungkan kaki tangan, dibangkitkan dalam keadaan tangan dikudungkan oleh Allah, kaki dikudungkan oleh Allah. Ialah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang sentiasa menyakiti jiran tetangga dia sendiri tuan-tuan. Mereka dibangkitkan dalam keadaan kaki dipotong, tangan dipotong, berjalan dengan tubuh mereka. Golongan ini golongan orang yang sering menyakiti jiran tetangga dia sendiri tuan-tuan. Kena berhati-hati tuan-tuan. Jiran tetangga pun besar tuan-tuan, jangan main-main. Dan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang dibangkitkan dalam keadaan tersolid, dan tersolid di atas palang api neraka, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ialah orang yang menjadi pemerintah tetapi tidak melakukan keadilan kepada orang bawahannya. Orang yang menjadi pemerintah, tak kira pemerintah atas ke pemerintah negeri, pemerintah rumah tangga, kalau tidak melakukan keadilan, maka dia akan dibangkit dalam keadaan dipalang di atas api neraka jahanam tuan-tuan. Kita sendiri sebagai pemimpin rumah tangga akan dibangkit, akan ditanya, kita akan dipertanggungjawab di bawah pimpinan kita, isteri dan anak-anak kita. Kalau kita di hari ini rasa cukup dengan amalan kita rasa cukup dengan kebaikan yang kita lakukan, kita bangkit di hari akhir nanti nak masuk syurga, datang isteri dan anak di hadapan kita, ya Allah, mereka ini, orang ini tak pernah cerita tentang agama kepadaku, ya Allah, dia tarik kita terjun ke dalam neraka sekali dengan dia tuan-tuan. Jangan main-main tuan-tuan, dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu tuan-tuan, anak kita yang kita sayang di dunia, isteri yang kita cintai di dunia akan menjadi musuh kita di akhirat nanti. Kalaulah di dunia kita tidak membentuk dia dalam keadaan agama yang sempurna, maka dia akan jadi musuh kita yang pertama di hari akhirat nanti tuan-tuan. Itu baru pemimpin di dalam rumah tangga, belum lagi pemimpin yang lain.
Sebab itu tuan-tuan, jangan main-main. Sebab itu orang yang menjadi pemimpin tetapi tidak melakukan keadilan, maka mereka ini, kata Nabi, akan dipalang di atas api neraka Jahannam di akhirat nanti, tuan-tuan. Dan kata Nabi SAW, orang yang dibangkitkan oleh Allah dalam keadaan baunya lebih busuk daripada bangkai, kata Nabi, ialah orang yang sentiasa menurut hawa nafsu, bersinang lenang dengan kesyahwatan dan kelazatan dia. Dan dia suka menahan hak Allah. Bila mana Allah kata ini hak Allah, dia suka mengabaikan. Bila mana Allah kata haram, dia laksanakan. Allah kata halal, dia tinggalkan. Mereka ini suka-suka. Mereka ini bila mana diberi rezeki oleh Allah, mereka tidak keluarkan zakat, tidak sedekahkan hartanya. Mereka ini akan dibangkit oleh Allah dalam keadaan baunya lebih busuk daripada seekor bangkai, tuan-tuan. Ini kata Nabi SAW. Maka ada golongan yang dipakaikan jubah, kata Nabi, dibangkitkan dari akhirat dalam keadaan jubah dipakaikan, tetapi dipakaikan daripada api neraka Jahannam. Kata Nabi SAW, orang ini adalah orang yang takabur di dalam hidupnya, tuan-tuan. Orang bermegah dirinya dan mengangkat dirinya terlebih baik daripada orang lain, maka dia bangkit di hari akhirat. Maka dia bangkit dalam keadaan dipakai baju oleh Allah, dalam keadaan baju dibuat daripada tar yang panas daripada api neraka Jahannam, tuan-tuan. Sebab itu, tuan-tuan dikasihi Allah, jahat di dunia kita boleh lari dengan manusia. Jahat di dunia kita boleh lari ke mana? Tak ada negara ini kita pergi ke negara lain. Tetapi jahat kita kembali kepada Allah, tidak ada tempat nak lari, tuan-tuan. Sebab itu satu ketika, kata Nabi SAW, manusia dibangkitkan oleh Allah di mahsyar nanti. Bila mana dibangkitkan oleh Allah ketika itu, tuan-tuan, maka Allah Ta'ala menyuruh. Maka ketika itu Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyuruh seluruh para malaikat kepung di antara mereka-mereka tadi. Mereka yang mana dibangkitkan dalam keadaan mereka dalam keserabukan, Allah Ta'ala perintah seluruh para malaikat kepung mereka. Ketika itu Allah Ta'ala berfirman, Ya ma'asyaral jinni wal ins, in istata'tum an tanfudhu min aqtaris samawati wal ardi fanfudhu, la tanfudhuna illa bisultan, fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, yusalu alaykuma syuwagum min nari wa nuhasu fala tantasiran. Kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ketika manusia dikumpulkan oleh Allah di mahsyar nanti, tak kira sama ada orang baik ataupun tidak, seluruh makhluk akan dihimpunkan oleh Allah. Maka ketika itu Allah tanya, Ya ma'asyaral jinni wal ins, wahai manusia dan jin, kata Allah, In istata'tum an tanfudhu min aqtaris samawati wal ard. Ketika itu bagi mereka yang melakukan kejahatan di dunia, mereka itu dikatakan oleh Allah, kalau kamu mampu di saat ini, kamu mampu untuk melintasi langit dan bumi ketika mana kamu dikepung ini, kata Allah, fanfuzu, lintaslah langit bumi di saat ini kalau mampu, kata Allah. La tanfuduna illa bisultan. Di ketika itu mereka tak mampu sedikit pun. Mereka tak mampu untuk nak melarikan diri mereka daripada hukuman daripada Allah saat mereka dikepung oleh para malaikat. Maka ketika itu Allah kata, tuan-tuan, Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Kata Allah, nikmat mana lagi yang kamu nak dusta? Kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab itu, tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu Wa Ta'ala, memohon kepada Allah, berdoalah kepada Allah. Bulan yang penuh barakah ini, bulan Syawal ini, bulan yang mana yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala beri keistimewaan pada bulan Syawal. Dan di bulan-bulan lain juga ada keistimewaan yang tertentu diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mudah-mudahan, tuan-tuan, kita doa kepada Allah pada hari yang barakah ini supaya Allah Ta'ala ampunkan dosa kita di dunia dan juga akhirat nanti, tuan-tuan. Tuan-tuan hadirin yang dikasihi Allah Subhanahu Wa Ta'ala, di dalam bulan Ramadan yang lepas kita sentiasa melaksanakan membaca Al-Quran. Di dalam bulan Ramadan kita banyak solat sunat. Di dalam bulan Ramadan kita banyak sedekah. Tetapi
Bila mana kita keluar pada bulan Ramadan, kita tinggal segala-galanya, tuan-tuan. Sebab itu apa sahaja yang kita laksanakan di dalam Ramadan, kalau Ramadan kita boleh baca Al-Quran, di bulan Ramadan boleh solat sunat, di dalam bulan Ramadan kita boleh bangun tahajud, apatah lagi tuan-tuan kita berada di luar pada Ramadan, gunalah peluang itu, mohon kepada Allah supaya Allah Ta'ala memberi kekuatan kepada kita supaya kita dapat melaksanakan ibadat sehingga ke akhir hayat nanti kita nanti, insya-Allah. Hadirin yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, itulah kehidupan kita tidak akan kekal di dunia, tuan-tuan. Tidak akan kekal lama di dunia. Kita akan bangkit di hari akhirat nanti, tuan. Sebelum kita bangkit di hari akhirat, kita akan ditidurkan di dalam alam barzakh. Sebab itu mati itu lebih lama daripada hidup, tuan-tuan. Mati lebih lama daripada hidup. Tuan-tuan hadirin yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, kita mohon kepada Allah dan sentiasa berdoa kepada Allah pada hari yang barakah, minta keampunan kepada Allah. Ya Allah, angkat tangan, menadah tangan doa kepada Allah. Jangan kita rasa malas untuk berdoa kepada Allah, kerana Allah Subhanahu wa taala sangat rindu untuk nak dengar doa-doa orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan hadirin yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita semua mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jagalah tuan-tuan diri kita supaya kita diselamatkan oleh Allah. Sebab itu tidak pada hari yang mana kita akan pergi bertemu dengan Allah, hari yang kita berada di dalam kubur, tidak ada manusia akan membantu kita. Kita akan duduk di dalam keadaan seorang diri. Kita duduk dalam keadaan asing, jauh daripada manusia. Yang akan ikut kita ketika mana kita ke kubur, 3 perkara. Yang pertama, isteri dan anak-anak kita. Yang kedua, harta kita akan ikut kita. Yang ketiga, amalan yang akan ikut kita. Tetapi bila mana kita turun ke dalam kubur, yang akan bersama kita satu sahaja, 2 lagi akan kembali. Anak, isteri, harta kita akan kembali ke rumah masing-masing dan akan bersama kita ketika itu amal kita yang kita laksanakan. Mudah-mudahan setiap perbuatan yang baik yang kita lakukan akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam kubur, tuan-tuan, bukan zahir kita melihat tidak ada apa-apa, hanya tanah saja kita nampak, tetapi dalam kubur juga ada azab, di dalam kubur juga ada syurga, dalam kubur juga ada neraka, tuan-tuan. Tuan-tuan hadirin yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, itulah bagi balasan mereka yang tidak beriman kepada Allah. Mereka yang tidak beriman dan yakin percaya kepada Allah, mereka akan mendapat azab daripada Allah. Sebab itu tuan-tuan, kalau kita nak menggelarkan seorang itu bertakwa kepada Allah, kalau dia tidak ada 4 sifat ini, tak layak kita nak gelarkan kepada seseorang bertakwa kepada Allah. Apabila sebut kalimah takwa, apa kalimah takwa? Kalimah takwa dia ada 4 huruf. Yang pertama huruf ta, yang kedua huruf qaf, yang ketiga huruf waw, yang keempat adalah huruf ya. 4 kalimah ini kalau tidak ada pada diri seseorang, maka tak layak kita nak panggil orang ini bertakwa kepada Allah. Yang pertama huruf ta. Ta ni tawaduk, rendah diri. Bila mana dia ada pangkat yang besar, dia ada jawatan yang besar, dia sentiasa merendahkan diri dia, kerana dia ni rendah, dia tak ada orang yang lebih tinggi kecuali Allah. Orang yang sangat tawaduk, rendah diri mereka. Yang kedua huruf qaf, qanaah, dia rasa cukup. Bila mana Allah beri rezeki, dia rasa cukup. Allah Ta'ala beri gaji dia sebanyak ni, rasa cukup. Tak pernah rasa tak cukup, tak pernah tak rasa tak puas hati dengan Allah. Dia hidup dalam keadaan sentiasa mencukupi kerana dia bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga adalah huruf waw. Waw ni wara'. Wara', dia tinggal perkara yang bagi kesamaran bagi dia, dia akan makan betul-betul perkara yang halal. Yang ketiga. Huruf yang keempat adalah huruf ya. Ya ni adalah huruf ya, yakin dan percaya. Mereka bila mana mati akan ada hari kebangkitan. Bila mereka bangkit, mereka pasti akan dihisap oleh Allah. Neraka, syurga akan disediakan oleh Allah. Mereka akan dijalankan di atas titian siratal mustaqim. Kalau mereka itu baik, perjalanan mereka pantas seperti mana kilat menyambar. Kalau mereka tidak beriman, amalan mereka tidak baik, mereka akan berjalan dalam keadaan merakak-rakak di atas titian tadi, tuan-tuan. Yakin dah kita percaya. Yakin percaya itulah bagi orang yang bertakwa, beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu Allah sebut alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah. Allah Taala sebut orang yang beriman, dia percaya perkara yang tak dapat melihat dengan mata kasar dia.
Benda yang gaib yang tak boleh tengok. Kat dalam kubur orang kata azab ada, dia percaya yakin walaupun dengan mata kasar tak nampak, tapi hati yakin kerana sabda baginda Nabi SAW, dalam kubur adalah taman syurga, dalam kubur juga adalah taman neraka, kata baginda Nabi SAW. Yakin dan percaya apa dikata oleh Nabi SAW. Kalaulah mereka ini ada 4 sifat di atas diri mereka seseorang, maka layak kita gelarkan mereka itu orang yang sangat takwa kepada Allah. Kalaulah mereka ini tidak ada sifat tersebut, maka mereka ini tak layak kita nak gelarkan, tuan-tuan. Mudah-mudahan kita berdoa kepada Allah supaya Allah ampun dosa kita sebelum kembali kepada Allah. Saya rasa sekadar itu, tuan-tuan hadirin dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Saya mohon maaf daripada hujung rambut sampai hujung kaki. Mudah-mudahan apa yang saya kongsikan ini untuk mengambil iktibar untuk diri saya sendiri dan tuan-tuan, mudah-mudahan kita dipanjangkan umur oleh Allah dalam keadaan kita kembali dalam kita mendapat keredaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkan dosa kami semua ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, pandanglah kami dengan kasih sayang-Mu ya Allah. Jangan Kau pandang kami dengan kehinaan-Mu ya Allah. Ya Allah, Engkau ampunkan dosa mereka-mereka yang hadir pada tengah hari ini ya Allah. Engkau ampun selesaikan masalah dalam hidup mereka ya Allah. Kamu redha kehidupan kami dunia dan juga akhirat nanti ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.